Jadi dalam dia nak atok dia nak atok cakap nak jok, tak apa ni jok. Jadi tahu atam nama ya atam nanti saya terjuk ya. Malah tuan kau jahat. Ya, ni ane tahu budak ni ya. Nak tu tip mahu kau karai sok jok ni ya karai ya. Ya. Kecai ha jadi tak apa ni. Kutai kan macam.